car gasket just get hit. RX rekai gasket tembaga, copper gasket 60mm reset lah. Pakai nut kepala panjang lah, senang buka dan pasang. Telak dulu. Baru supaya tidak bocor. Ini dah berapa kali pakai, buka pakai, buka pakai, so ni dia dah lurus. Ini masa benjolan masa dah. Ini besar sikit lah. Ataupun sama. Lap dulu minyak, ada kotoran yang ada, buang karbon sikit-sikit. Piston, ok, piston masih steady. Size 0.5 RXK. Bolehlah. Tengok, gingham. Dia besar sikit lah. Clearance ni dia besar sikit daripada piston. So, okey lah, jangan dia kecil. Jangan dia kecil daripada piston. Pasang balik head. Di head 29N Y2 pun head RXK. Nut ni kita kunci dia selang seli lah, X supaya dia sekata
Oke, kita pakai tangan dulu. Oke, kita pakai banana. Sikit. Agak lah. Kau telah hilang.